Hai guys, hari ni saya nak ajar macam mana nak guna sound effects masa live. Firstly, make sure anda dah live. Kemudian klik Enhance, Sound Effect. Dan anda akan dapat menu macam ni. Klik yang mana anda nak gunakan, contohnya Cheers. Anda boleh biarkan saja di situ, supaya mudahkan anda untuk klik lagi. Dan anda boleh padamkan di sini. Mudah je kan? Bye!